بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Alhamdulillah berjumpa kembali kita pada sekali ini dalam sesi insya-Allah pembacaan kitab Riyadhus Salihin. Ah kita insya-Allah sekarang ni masih lagi membaca hadis yang ke-21 insya-Allah eh. Ini dah kali yang ketiga insya-Allah kita baca hadis yang ke-21 kerana hadis ni adalah antara hadis yang terpanjang di dalam kitab Riyadhus Salihin ini. Insya-Allah kita bercerita tentang sekarang ni kita sedang membaca hadis tentang bagaimana Ka'ab bin Malik Uh, yang bercerita kepada anaknya uh, Abdullah iaitu uh, apa yang telah berlaku kepada beliau semasa beliau tidak ikut bersama-sama dalam peperangan uh, Tabuk eh uh, jadi insya-Allah sebelum kita meneruskan uh, diharapnya kepada yang bersama-sama kita dapat memberikan feedback terhadap suara dan juga video uh, gambar kita pada uh, kali ini insya-Allah kita sampai kepada kisah eh iaitu uh, beliau iaitu Kakab Malik bercerita kepada anaknya bahawa dia telah diboykot eh diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bahawa tidak boleh seorang pun daripada orang Islam yang berada pada masa itu uh, di Madinah uh, bercakap dengan beliau uh, beliau dan juga tiga orang eh uh, iaitu semua sekali tiga orang yang kita telah baca sebelum daripada ni ha uh, iaitu Hilal dan juga uh, Zurarah uh, jadi uh, ketiga-tiga mereka ni telah diboikot masa uh, semuanya adalah 50 hari ya eh? 50 hari. Jadi kita sampai sekarang ni kita mendengar cerita daripada uh, Kak Abi Malik eh? Jadi Kak Abi Malik bercerita bahawa dia telah pergi ke mana-mana pun pergi ke pasar, pergi sembahyang dan sebagainya tapi semua orang tak layan dia. Semua orang buat macam dono Seolah-olah macam tak pernah kenal dia ni. Tengok pun tak nak. Gitulah kan lebih kurang. Kita akan tengok cerita dia macam mana. Jadi dia pun pergilah kepada Nabi. Sekarang dia sembahyang tapi ha uh, hebatnya Kak Abi Malik ni masih lagi pergi sembahyang jemaah setiap kali semayang Jumaat dia akan pergi jadi sekarang ni dia pergi dia berjumpa eh dia pergi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kita akan baca uh, di sini hari ni eh wa ati rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu dia pun pergilah berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi berjumpa maksudnya pergi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam fa usallimu alaihi dia kata ha ni saya baca di sini eh insyaallah eh ha, nampak sini fa usallimu alaihi lalu dia memberi salam memberi salam kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Wahwa fi majlis fi majlisih baqadah solah. Pada masa itu Nabi saw berada di dalam majlis. Ha, uh, majlisnya lah makna duduk-duduklah selepas daripada solat ni. Baqadah solah. Fa aku lu fi nafsi. Hal harroka syafatay. Ha, jadi dia, dia sekarang ni dia pun apa ni? Dicek ya, lah, ditinguan. Ha, ditinguan. Dia, dia, dia berkata dalam hati lah. Kata fa hal hal harroka syafatay adakah Nabi menggerakkan bibir dia jadi beri beri salam Assalamualaikum macam tu kan dia tengok dia tengok bibir Nabi bergerak tak bagi jawab salam iaitu harraka syafatai birad salam amla sama ada menjawab salamnya atau tidak summa usalli jadi dia tak cerita bagaimana yang berlaku dia tengok dia tengok kemudian dia kata summa usalli qoriban minhu tiba waktu semayang lagi kan maknanya dia semayang tepi dengan Nabi SAW semua so, usali aku pun semayang kori minhu dekat dengan Nabi SAW wa usarikuhun nazar dan aku tengok aku tengok ni sariku ni maknanya curi kan tapi kita kata sini nak mencuri-curi tengok ah ha, gitu kan jadi uh, apa ni ini maknanya ulama-ulama uh, kata ni masa tengah semayang ni tengah semayang dia curi-curi tengok ha, tengah semayang kan tapi Curi-curi tengok, tengok. Dia tengok Nabi tu. Ha, gitu kan. Sempat lagi. Jadi, ulama-ulama kata sini, menggerak-gerakkan mata melihat kepada sesuatu di dalam solat, tidaklah membatalkan solat. Tu kata ulama-ulama lah kan eh. Ha, saya petik daripada apa yang disebutkan oleh ulama-ulama yang mencarahkan hadis ni. Kemudian dia kata, Suma usalli qariban minhu wa usariquhu an-nazar fa iza aqbaltu ala salati nazara ilayya bila aku habis dia kata Aku habis mayang aku ni nazaru ilayya tiba-tiba nabi pandang pada aku. Masya-Allah dia kata. Ish. Tetapi dia kata wa iza iltafattu nahwahu bila dipandang pada aku aku tengok pada dia pada nabi sallallahu alaihi wasallam tu aqradani. Ya Allah, <coughs> nabi paling Maknanya nabi nabi tengok lah pada pada kakak ni. Ha oh, tapi bila tengok pada kakak. bila tak tengok pada nabi nabi tu paling paling kelain Ha ni sedih ni cerita ni kan kalau kita ni kan kita tengok pada orang kalau kita lah kan kalau kita dalam kehidupan kita hari ni kita tengok pada orang orang kita tengok pada kita tiba, -tiba di paling tempat lain macam tak nak tengok kita ha gitu kan hatta iza tola zalika alayya fi jafwatil muslimin sehingga habislah cerita dia macam tu jadi cerita dia kata berterusan lagi lah cerita ni hatta iza tola zalika lama lagi panjang benda tu berlaku alayya min jafwati jafwah ni kering ni orang buat dry orang buat tak nampak dia orang tu maknanya jafwah tu kan orang buat tak tahu orang buat tak kenal je itu jafwah, jafwah tu muslimin orang Islam tak buat kepada dia macam tu masyaitu hatta tasawwartu jidara sehingga aku pun pada satu hari dia cerita ni aku pun berjalan satu kali tu aku berjalan gitu. sampai kepada jadi uh, rumah pada masa tu dia ada macam apa ni kebun kemudian ada pagar ha, kan? dia ada pagar-pagar pagar yang dibuat bukanlah pagar macam kita kan pagar tanah liat lah biasanya kan Biasanya dalam tu ada kebun-kebun, ada rumah-rumah kan. Jadi ada satu rumah tu, ha, dia kata sini adalah rumah iaitu seorang yang dia sangat-sangat sangat baiklah dengan dia kan. Ha, itu Apa dia? Jadi kita tengok sini, dia kata. Dia tu siapa? Ibnu Ammi, Mak buah aku, dia kata. Jadi tasawwar tu, tasawwar tu ni maknanya dia pagar tu, dia lompat pagar tu. Ha, jadi ulama-ulama sebut sini kan, ha, berbincang, adakah boleh kita masuk dalam rumah orang? Masuk dalam pagar orang? Ha, kalau orang tak benarkan kan, jawapan dia tak boleh. Tapi ni macam mana pula dia buat ni? Ha, dia dibolehkan apabila satunya satu syarat dia ulama kata ialah apabila kita pasti bahawa kita masuk ke dalam rumah kawasan rumah dia tu dia tak kisah. Ha, itu memang ha, jadi ini yang berlaku lah kepada Kak Abi Malik maknanya apa ya? Kan? Sepupu dia tu memang dia tahu. Ha, tidak marah kepada dia kalau dia buat macam tu. Yang keduanya syarat ulama kata ialah jangan ada perempuan dalam rumah, dalam kawasan tu. Kalau ada perempuan tak boleh. Eh, ada perempuan kita kita masuk terkejut Nabi kan. Jadi tak boleh lah jadi haram eh. Ha, jadi ulama kata ni dalam kes ni, kes yang dibuat oleh Kak Abim Malik ni, maknanya pada masa tu memang boleh dia masuk, memang dia tahu confirm memang boleh masuk. Uh, apa ni? Uh, sepupu dia tu benar kan. Dan yang keduanya tak ada perempuan dalam kawasan tu. Okey, jadi <coughs> tasawwur tu aku pun panjatlah pagar tu, jidar haitin. Haitin tu pagar eh. Abi Qatadah yang dimiliki oleh Abi Qatadah. Jadi Abi Qatadah tu ialah merupakan sepupu dia, dia kata. wa huwa ibnu ammi. Dia adalah merupakan anak saud anak kepada pak saudaraku. Wa habbun dan dia itu adalah orang yang paling aku sayang pada dia. Tak adalah kan orang yang paling aku sayang. Kemudian fa alaihi. Ah dia pun beri salamlah kepada ni. Maknanya dia kata assalamualaikum Abi Qatadah. Ah itulah eh. Fa wallahi ni yang yang ni yang, yang yang kita kata Uh, mentensionkan kepada Abi Malik ni. Apa dia kata? Fa Marda ma rda salam. Dia tak jawab salam aku. Kalau kita kan sampai hati dia tak jawab salam aku. Kemudian fakul tulahu. Ya Abu Qatadah. Kemudian dia kata, "Hei Abu Qatadah." Dia kata, "Anshuduka billahi hal ta'limuni ahabbullah wa hubbullah." Hubbullah, hubbullah wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam." Jadi dia kata, dia panggil nama tu kan? Wahai Abu Qatadah, wahai Abu Qatadah, ni sungguh-sungguh asyuruka ni. Aku bersumpah dengan nama Allah, dia kata. Kamu tahu tak bahawa aku ni cinta pada Allah, cinta pada Rasul? Maknanya aku bukan benci pada Allah, benci pada Rasul. bukan aku tak suka, aku ni memang sayang kepada Allah, sayang pada Rasul. Ni sedih lah. ni cerita ni kan. Jadi dia kata, hai Abu Qatadah, ni orang yang paling disayang sekali. Lalu, apa dia kata? Fasakat. Siapa sakat tu? Abu Qatadah senyap. Abu Qatadah senyap. Fa'utu. Fana syatuhu. Sekali lagi dia kata, aku ulang lagi cakap aku ni. Aku ulang lagi. Apa kau tak ada? Apa kau Aku sayang pada Allah. Aku sayang pada Rasul. Sakat. Fasakat. Diam lagi. Ish. Fa'utu. Aku ulang lagi dia kata. Fanasyattuhu. Dah aku ulang lagi. Aku beritahu lagi. Fakala. Barulah nak bercakap. Abu Qatadah ni. Orang yang sangat-sangat baik dengan dia ni. Kata Abu Qatadah. Allah wa Rasuluhu A'lam. Itu je jawapan dia. Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah dan Allah. Allah dan Rasul mak lebih tahu. Itulah kan. Jadi bila cakap macam tu tu maknanya apa? Seolah-olah macam tak percaya pada aku. Apa yang berlaku kepada uh, Kak Abi Malik? Fafadot ainaya dia kata. Maka mengalilah air mata aku ni. Ha dia kata wa tawallaitu aku nak kata apa lagi wa tawallaitu aku pun patah hatta tasawwartul jidar aku pun lah keluar daripada pagar tu keluar daripada kawasan rumah dia tu sedih ni kan, eh? nangis ni kan ha jadi cerita dia fabaina fabaina jadi dia, dia cerita lagi ni cerita lagi fabaina satu ketika dia kata dalam keadaan macam tu dalam masa 50 hari tu fabaina ana amshi ni eh masih dalam lingkungan tu jadi dia kata fabaina an amshi satu hari tu dia kata Sekali tu aku berjalan kata amshi fi sukil Madinah di pasar lah. Ha, tempat orang jual-jual semua. Iza nabatiyun min nabatil ahli Syam. Tiba-tiba ada seorang tu kata nabati. Nabati ni ialah seorang petani ha. maksud dia. Dia panggil mana nabati tu? Nabati asalnya ialah orang yang bekerja mengeluarkan air daripada perut bumi tu yang kerja dia untuk mengalirkan uh, apa ni saliran-saliran mengalirkan uh, untuk taman-taman tanaman tu. Jadi itu dipanggil nabati. Jadi nabati tu min Nabatin ahli Syam. Jadi biasanya orang Syam lah. Sebab orang Syam tu ialah dia ni. Jadi dia ni Kristian ni. Eh? Ha, dia ni Kristian. Nabati ni. Dia ni orang Syam. Jadi maknanya biasalah pada masa tu. Dia datang ke bandar Madinah. Datang daripada jauh. untuk berjual barang-barang dia dan sebagainya lah kan. Mimman qadima bitta'an. Yang mana dia tu datang ke Madinah. Dia kata. Qadima bitta'an. Dia bawa makanan. Ha dia bawa mak bawa makanan ni bukan bawa makanan makanan nasi lemak kita ni bukan tapi maksudnya mungkin dia bawa buah-buahan -bawa buah tin ke buah-buah apa lah kan buah zabib ke kan ha buah apa ni buah <coughs> uh, kita kata buah kismis eh ha itu contoh tu biasa tu kan orang bawa daripada negeri Syam tu jadi Yabi Uhu bil Madinah ha dia menjual di Madinah di pasar Madinah yaqulu dia berkata aku dengar dia berkata eh, dia tak kenal aku orang Nabati ni orang Kristian ni dia kata dia kata man ya dulu ala ka'ab bin malik siapa yang boleh tunjuk aku siap mana dia ka'ab bin malik dia kata dia tanya orang ramai mana yang mana satu ka'ab bin malik ha, dia tak kenal kemudian dia kata fatafiqan nasu yushiruna lahu ila ilayya ilayya sini ilayya maknanya semua orang pun tunjuk tu tu tu, tu, tu ka'ab bin malik ha, macam itulah kan ka'ab bin malik ada di situ jadi dia pun tunjuklah kepada aku dia kata Fatofiko Orang ramai-ramai itu tunjuk kepada aku Dia kata Yushiru dan lahu ilayah Hatta ja'ani Lalu datanglah Nabati itu pun Kristian itu pun Datanglah kepada aku kata. faa ilayah Kitaban min maliki ghassan ha, Jadi faa Dia menghulurkan kepada aku Satu satu surat eh. Kitab ni bukan kitab eh, Tapi surat mana? Surat daripada Raja Ghassan Ghassan ni ialah uh, Satu Raja Arab Kabilah Arab yang berada di utara tanah Arab. Dia ni tinggal berhampiran dengan negeri Syam, Rossan ni. Jadi, Rossan ni, dia Arab tapi dia ni Kristian. Ha itu. Sebab apa? Sebab dia ni berbaik dengan orang Rom. Orang Rom tu Kristian. Haa, jadi kena dia tinggal berhampiran, dia pun jadi macam jadi, Allah nak kata-kata jadi apa ni, jadi benteng lah situ kan. Kalau orang Arab nak serang orang Rom tu ada. Dia dulu kan, jadi orang Rossan tu dulu. Haa, jadi Rossan tu, Raja Rossan tu, dia Kristian dia telah menghantar surat kepada Kak Abim Malik dia rupanya dia dah tahu dah apa yang berlaku kepada Kak Abim Malik ni ha, inilah maknanya kita nak tunjukkan orang kafir orang musuh-musuh Islam ni maknanya dia daripada dulu tengok kan daripada dulu dia dah dia dah ada tu maknanya oh dia tahu berita ni dia pun buat dia buat strategi dia dia bukan maknanya saya saja duduk kan walaupun dia orang Arab ni orang Arab ni tapi orang Arab yang macam macam mana-mana ni -mana suka untuk ambil peluang maknanya. ha, apa yang berlaku kepada orang Islam jadi dia pun <coughs> dia tulis surat dia kata. Dan kemudian kata Ka'ab bin Malik wa kuntu katiban. Aku ni pula orang boleh membaca dia kata. Pandai membaca dan menulis tak ramai pada masa tu orang pandai membaca dan menulis. Fa qara'tuhu. Aku ambil surat tu, aku pun baca. Fa iza fihi, apa yang ada dalam surat tu? Tengok kan. Amma ba'du. Ha surat tu panjang ah, cerita tu. Amma ba'du. Selepas so, surat tu fa innahu dia kata ni ini ni uh, setiap orang Arab dia tulis Amma Ba'du maknanya dia cerita dulu mukaddimah-mukaddimah ke mana dia pun Amma Ba'du kemudian selepas itu kalau ikut maksudnya tapi maknanya orang Melayu taklah guna macam tu kan tapi maknanya dia nak cerita apa apa content dia content dia ialah Fa innahu qad balaqona telah sampai kepada kami cerita anna sahibaka bahawa kawan kamu iaitu Muhammad lah qad jafaka telah membuat tak menghiraukan kamu Jafar kan buat kering lah kan ha, buat kering kering Jafar kan asalnya kering memang kering kan kalau buat uh, okay, tu, buat, buat kering dengan kita tu maknanya buat tak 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 apa um, ha, tak ngam dengan kita tu maknanya tu, macam tu lah Jafar kan jadi dia, dia tahu punya kami dengar cerita bahawa uh, kawan kamu Muhammad tu telah uh, buat buat donor pada kamu walam yaj'al qallahu bidari hawanin wala madhi'atin dan dia kata Allah Subhanahu taala tak jadikan kamu ni uh, mana makna tak taklah menjadikan kamu ni sentiasa hina dalam keadaan terbiar macam tu ha, mana boleh ha, dia jet ni pandai ni kan orang panggil lah jet lah ha, kan jack kata. mana boleh kata kamu ni atas dunia ni duduk dalam keadaan hina macam ni wala maudiah ha, maudiah ni makna sia-sia macam tu kan falhik bina dia kata falhik bina jomlah join kita ha, ni kata. falhik bina nuwasik kita orang dan jaga kamu ha, tengok kan kita tak mana kita tak akan buatlah macam mana Muhammad tu buat kepada kamu fakultu apa kata Ka'ab Ka'ab kata bila aku baca dia kata fakultu aku kata pada diri aku lah kan hi ni ko, korok tuha ketika aku baca dia tu wahazihi aidon minal bala dia kata Hini, ini ni tak adalah ini bala lagi ni ini satu lagi bala Ah ha, gitu maknanya wahaza aidan minal bala ni tak ada ni ni bala pula sampai dahlah aku kena macam ni tiba-tiba datang pula ni Hai eh, uji yang besar betul. Mam tu bihat tanur. Lari dengan tayamam tu ni bukan tayamum eh. Ha, tapi maknanya aku pun cari lah. tanur di rumah aku tu. Cari tan tanur tu ialah tempat bakar roti tu. Mak, dalam tu panah lah kan maknanya kan. Ha, api masuk dalam tu jadi panah kan. Maknanya letak roti pun masak. Jadi aku ambil surat tadi tu. Fasajar tuha. Dia kata aku pun campakkan dalam tu. Ha, Pak dalam api tu. Jadi habislah. Ha, kalau ikutnya ada perkataan Allah kan dalam tu kan tak? Kalau ikutnya kan? Ha, jadi ulama-ulama sini kata, kalau lah perlu, maka tidak mengapa. Ha, kita baca walaupun satu benda tu ada perkataan Allah di situ. Bukan tujuan nak hina. Tapi nak, mungkin ada sebab-sebab lah, ada masalah maka tidak mengapa. Sebagaimana yang dibuat oleh uh, Khan Abi Malik di dalam cerita ini. Habis cerita dia. tadi Hatta, kemudian sekarang ni, sampailah kata, Iza madot arba'una minal khumsin. Dia semua lima puluh hari eh. Ha, nah, sekarang ni dah sampai 40 hari dah saya cerita. Wastalbathin wahyu. Istalbath istalbath tu, istalbath tu maknanya ialah lambat wahyu. Wahyu tak turun-turun lagi. Dah 40 hari dah tak turun-turun lagi. Iza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakti ni. Tiba-tiba uh, tengok kan rasul minta maaf. Kan? Iza rasuli rasul iza rasulu rasuli yang sini. Iza rasulu sepatutnya sini baris salah sikit eh. Iza rasulu rasuli ha gitu. Eh, sini bagi bawah, sini bagi depan jadi izah Rasulu Rasuli ha, maksudnya ialah utusan kepada Rasulullah bukan Rasulullah datang tapi utusan kepada Rasulullah maknanya Rasulullah hantar, waki, hantar orang uh, pergi beritahu wakil ha, wakil uh, utusan daripada Nabi ha, ini maknanya orang, uh, Nabi hantarlah seorang kepada dia ni kepada Ka'ab ni jadi dia kata tiba-tiba kata datanglah seorang yang merupakan wakil utusan daripada Nabi SAW yakti ni dia datang padaku aku orang tu datang padaku. aku Faqala lalu dia berkata Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muruka an ta'tazil imra'atak. Lah pula dah sekarang ni apa dia? Dia kata Rasulullah SAW telah menyuruh kamu untuk menjauhi isteri kamu. Bukan cerai, menjauhi. Mana tak boleh duduk sekali. <coughs> Kalau tak dia dalam masa 40 hari tu okey lagi, boleh bersama-sama dengan isteri lagi. Sekarang ni jadi dia kata fakultu Lalu aku pun bertanya kepada orang tu. Utallikuha? Adakah aku kena tolak dia? Mana ceraikan dia? Isteri aku tu? Am maza af'al dia kata ataupun sebenarnya aku ni nak buat apa sebenarnya? Terhadap isteri aku ni. Ha, dia kata. Qala. Kata lelaki tersebut, la bal i'tazilha. Tak, bukan cerai, tapi jauhkan, jauh jauhi daripada isteri kamu tu. Fala taqrabannaha, jangan kamu dekati dia. Maknanya jangan bersamalah kan eh bersama-sama uh, dengan isteri kamu tu. Wa arsala ila sahibayya bimisl zalik begitulah juga dia kata telah diutuskan Nabi SAW alaihi wasallam anak hantar orang mengatakan perkara yang sama kepada dua orang sahibayan Sahibayan ni dua orang lagi tu iaitu Murabarah dengan Hilal yang sama-sama kes tadi yang kita tiga orang lagi. Yang kita cerita semalam kan. Bimisl zalik dengan perkara yang sama. Lalu aku pun dia kata berkatalah kepada isteri aku fakultu limraati dia berkata kepada isteri dia siapa kata berkata kepada isteri dia ilhaki bi ahli kamu sekarang baliklah ke rumah uh, mak ayah kamu kan ke mana indung kamu kepada parent kamu ha gitu kan fakuni indahum hatta yaqdi Allahu fi hadzal amr kamu duduklah di sana kamu tinggallah dengan mak ayah kamu ni sementara dia kata sehinggalah Allah Subhanahu wa taala memutuskan dalam hal ini maknanya sebab Allah Taala tak utuskan lagi tak, tak bagi tahu apa yang patut buat sekarang ni kamu kena balik dulu kemudian faja atimraatu hilal sekarang ni yang dua orang tadi tu hilal lagi tu kan hilal tadi tu pula dia kata dia kata apa dia datang datanglah isteri hilal tadi tu kepada hilal bin umayyah eh maka datanglah ha ni cerita hilal pula cerita pak hilal hilal isteri dia hil isteri hilal bin umayyah telah mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalat lahu lalu isteri Hilal ni berkata kepada Nabi SAW Ya Rasulullah dia kata Inna Hilal ibnu Umayyah Ya Rasulullah Hilal ni Ya, ya Rasulullah Syaikhun Da'i'un maknanya seorang yang sangat tua tua dan da'i da'i ni maknanya tak boleh nak jaga diri ah ha, gitu kan Laisalahu Khadim lepas tu tak ada orang pula yang jadi kita panggil mat kan eh? ha sekarang ni maknanya maknanya mad ni maknanya orang kerja pembantu rumah ha gitu pembantu rumah tak ada hamba tak ada maksudnya maknanya kalau aku tinggal dia maksud dia tinggal seoranglah dia ha fa hal takrah an akhdu an akhduma an akhdumahu ha gitu tak boleh ke kata isteri hila tadi tak boleh ke aku nak, nak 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 bantu dia bukan maknanya duduk bersama tak tapi nak bantu je tolong bantu je dia qul la ha, nabi sallallahu alaihi wasallam kata la tak boleh walakin la yaqrabannak Ah ha, maksud sini ialah mengenai qala mana kamu tak boleh bersama dengan dia tetapi kamu boleh untuk bantu saja. Ah ha, jangan mendekati ni, ni. Ha, ha, apa ni? Tidak boleh kata. La ha, minta maaf sekejap eh. Dia kata Nabi SAW kata tidak Nabi kata tak boleh, tak boleh mendekati. Jadi dia merayu lagi ni. Faqalat. Lalu dia merayu kepada Nabi SAW. alaihi wasallam, "Innahu wallahi ma bihi min harakatin ila syai'." Kata isteri Sumayyah eh, Sumayyah minta maaf Sumayyah pula dah ha Hilal tadi ni Hilal bin Umayyah tadi dia kata dia kata apa dia kata innahu wallahi ya rasulullah demi Allah dia kata ma bihi min harakah dia ni nak bergerak tak boleh dia kata illa syait. nak buat apa-apa tak boleh maknanya tak boleh lah. kau nak nak bersetubuh dengan dia tak boleh tak boleh maknanya tak boleh wa wallahi mazala yabki mazala yabki minta maaf mazala ma mazala yabki ha gitu mazala yabki demi Allah ha, ni isteri dia cerita kepada Nabi ni dia ha, apa ni Hilal bin Umayyah ni dia ni duk menangis je ni mazala yabki tu maknanya berterusan menangis berterusan mazala tu berterusan menangis munzukana min amrihi sejak daripada dulu-dulu tu mula-mula dia kena macam ni dia kata maka na ila yaumihi haza sehingga hari ni asyik menangis je adalah tak lain bergerak tak boleh bergok sangat mana tak boleh nak buat itulah apa-apa kepada isteri dia. lepas tu pula dia ni pula duduk menangis saja ha gitu faqala li ba'du ahli lau ha jadi berkatalah ha berkatalah apa ni berkatalah ni Ka'ab pula cerita ni Ah, ha, ni cerita ni kan kita balik sini balik sini sekarang ni Ka'ab pula bercerita dia kata lau dia kata ba'du ahli maknanya setengah-setengah daripada family aku Ka'ab ni pula dia kata lau istazanta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamu pergilah dia kata pergi kepada nabi tu minta izin daripada nabi sallallahu alaihi wasallam fi pada isteri kamu maksud mengenai dengan isteri kamu kan nabi suruh kan uh, jangan dekati ha jadi kamu pergilah minta dia kata kepada nabi sallallahu alaihi wasallam tentang sebagaimana yang diminta oleh apa ni isteri hilal bin umayyah tu faqad azina limraati hilal ibnu umayyah an takhdumahu ha jadi rupanya Nabi surah dah beri izin kepada selepas daripada isteri apa ni isteri Hilal bin Umayyah tu mengayu kepada Nabi, Nabi rupanya bagi izin kepada isteri dia untuk untuk berkhidmat saja. Berkhidmat saja, tak boleh dekat. Ha tak boleh buat benda, -benda lain. Jadi family aku pun agama-agama keluarga suruhlah aku buat macam tu juga. Ha jadi sebagaimana dia kata isteri Hilal bin Umayyah ni, Hilal bin Umayyah dapat, jadi isteri kamu buatlah macam tu juga faqad azina limra'atihi lal ibnu umayyah an takhdumahu faqultu apa jawab aku apa jawab kak lah kan kak kata faqultu la astazin fiha rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku tak akan minta izin kepada nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma yudrini ma yaqul rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza stazantuhu fiha wa ana rajulun syab sebab apa dia kata wa ma yudrini ma yaqul maknanya aku dah tahu dah apa yang akan nabi cakap pada aku sebab apa? Ha, sebab apa? Sebab dia kata. Sebab dia kata, Iza tu. Kalau aku minta izin pada Nabi ni, aku dah tahulah. Nabi akan cakap apa? Dia kata apa? Sebab apa? Wa ana rajulun syab. Sebab aku ni orang muda. Aku tak macam lah. Macam kata Hilal Ibn Umayyah tu. Fala bis tu biza lika ashral layal. Sehinggalah dia kata, aku duduklah dalam keadaan macam tu. Sepuluh malam lagi. Jadi kita tengok di sini kan dok. Maknanya, Hilal bin Umayyah ni seorang yang tua. Seorang yang tua eh? tetapi dia tidak pergi berperang di perang tabuk walaupun dia dah tua tengok kan dah tua tapi tak pergi perang tabuk Rasulullah SAW masih hukum dia jadi ertinya tidak ada maknanya dalam kamus kita ni ha, bahawa apa umur tua, tua kalau tak larat tu cerita lain kalau sakit tu cerita lain tapi kalau semata-mata saya tua dah kan, tak apalah bagi orang lain ha, tu tak boleh tengok kan Hilal bin Umar agak-agaknya umur berapa tapi Nabi SAW telah hukum dia Kenapa kan dia tak pergi berperang tu? Padahal kau kata tengok tu kan, dah tak sanggup, dah tak boleh buat macam ni lah. Dia memang tua. Syairun kata isteri dia kan. Tapi itu pun Nabi hukum dia. Ha, jadi kalau kita lah pada hari ni, maknanya kita faham-faham lah kan eh. Maknanya, janganlah kita tak, jadi sebab tu lah kita kan, tak ada istilah pencin, ha, di dalam kita ni, ni, mengajak manusia ni kepada Allah Subhanahu SWT. Kita tak boleh kata, lah, aku dah tua, dah, aku dah umur 60. 60 tu baru umur Nabi kita. Nabi tak, tak kalau dalam papangan tabuk ni, ni Nabi kalau ikutnya pada masa tu ialah umur Nabi adalah 62 tahun. 62 tahun. Maknanya kalau ikut pencen lah kan. Nah, tapi Nabi SAW masih lagi tengok kan. Pergi ke sana kan. Jadi selepas tu kata Kak Abim Malik aku pun tinggallah selepas daripada tu 10 malam lagi. Faka lana khumsuna lailatan, habis las 50 malam. Min hina nuhya an kalamina sejak-sejak daripada kami ni tidak dibenarkan bercakap orang tak ada di menakang, bercakap bersama-sama dengan kami apa seterusnya berlaku ha, insyaAllah kita tengok lagi insyaAllah hadis ni panjang jadi kita tak berhenti lagi insyaAllah minta maaf eh. so itu sekarang ni cerita, -cerita pula eh. ha, ni saat-saat saat-saat kegembiraan saat-saat kelepasan saat-saat yang tak boleh nak bayangkan eh. macam mana yang tak dia dah sedih lah tadi kan tengok mulut Nabi pun tak bergerak tengok ni beri salam pada orang pun orang, orang tak jawab jadi dia dah sedih ni kan dia sedih-sedih sangat ni kan? ha, jadi dia kata so masalah itu al-fajri jadi pada satu hari dia kata aku semahyang ni hari yang ke-50 eh. Aku semahyang sebab tak beritahu eh. Jangan kita kata oh dah tahu dah 50 hari tak dia dia cerita sebab dia kira. Maknanya bukan yang Nabi beritahu awal-awal kata cukup 50 hari nanti aku. tak dia tak tahu kan. Dia nak cerita hari yang ke-50 sekarang ni. Apa yang berlaku pada dia? Aku semahyanglah pada satu hari dia kata solat al-fajri. Semahyang subuh, sobaha pada pagi khamsina lailatan. Ha, pada hari yang ke-50 dia kata aku semayang ala zahri baitin min buyutina di atas zah apa ni uh, zahri ni atap eh ha. jadi rumah kalau kita tengok rumah setiap orang Arab sampai sekarang ni rumah orang Arab ke dia dia, dia flat macam tu je boleh naik atas atap tu kalau rumah orang India ke rumah orang sebelah-sebelah sana tu memang style macam tu dia ada tangga jadi tangga dia dalam rumah keluar rumah dia naik duduk atas tu kan dia tidur atas tu jadi satu kali tu dia semayang atas tu sebab kan panah kan dalam rumah kan biasanya kan ha, jadi dia pun naik atas, atas rumah tu di semayang tersebut tu Mimbu yutina daripada rumah-rumah kami Fabaina baina ana jalisun alal halil lati zakarallahu taala minna dalam keadaan yang kata aku duduk-duduk lah lepas daripada semayang ni kan lepas semayang aku duduk-duduk dia kata ha gitu lah kan kemudian qad daqat alayya nafsi pada masa tu aku ni dah tension dah daqat alayya nafsi tu maknanya sempitlah ke atasku jiwaku wa daqat alayyal al ard dan sempitlah bumi ni tak nampak jalan nak pergi ke mana dah aku ni tak tahu ni mana gelap mata dah bima rahubat. sedangkan bumi tu luas bumi tu luas aku rasa sempit memang kita kan kalau kita ni kan kalau kena tension apa-apa kita rasa macam dunia ni sempit ni dunia sempit ni sempit tau padahal dia luas pun bumi tak bergerak tak berubah kan kalau besar tu kan berapa ribu kilometer ribu kilometer macam tu kan tapi kenapa kita ni tiba-tiba rasa sempit ha, jadi jadi dalam keadaan macam tu kata jadi kata qadat qad daqat alayya nafsi wa daqat alayya al ardu bima rahubat samik tu tiba-tiba aku mendengar aku mendengar ni aku mendengar apa sauta ha aku dengar suara apa aku ni apa aku suara jadi insyaallah apakah yang didengar oleh Kang Abi Malik ni selepas main subuh ni ketika dia duduk, -duduk atas atas uh, rumah ni Insya Allahan kita jumpa lagi insyaallah sambungan hadis Kang Abi Malik ni moga-moga Allah Subhanahu taala akan beri kepada kita kemudahan insyaAllah untuk bersama-sama lagi dalam sesi esok hari insyaAllah akan datang pukul 5.30 petang insyaAllah sehingga pukul 6 petang insyaAllah setiap hari aku lukau lihazah wa astagfirullahalazim li walakum kita tangguh insyaAllah dengan tasbih kifarah subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khus illa allazina amanu wa amilu salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته